afa anta tukrihun nas hatta yakunu mukmini apakah patu engkau hai hey, nabi muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam ah cerita tu pada nabi muhammad tapi kena juga kepada kita-kita umat nabi sallallahu alaihi wasallam nah mengerasi atas manusia memaksai atas manusia menyakiti atas manusia sehingga mereka itu jadi orang mukmin muslim tak patut itu dipanggil istifham bi ma'nan ingkari ha, tak patut maka sebab itulah Islam itu sebenarnya tidak memaksa. La ikraha fid tidak memaksa orang bukan Islam yang asah untuk masuk dalam Islam. Nah, agama yang paling paling toleranlah dia kata tu. Ha, paling toleransi, paling ah ha, uh, orang panggil apa? Paling bagus, paling baik, paling damai. Ha nah, ni carta dunia sekarang ni agama yang paling aman, paling damai ialah agama Islam terbaik. Nah, cuma yang buat-buat kerosakan tu ialah juhalat-juhalat dalam agama Islam. Penganut-penganut Islam yang jahil itu maksudnya. Yang jahil. Semangat, mana sini? semangat tak ada fasah. Bom sana, tembak sini, sebelah sana tu-tu. Nah, kalau kira tak ada ajaran Islam seperti itu. Tidak ada. Baik. Ah uh. Jadi kalau kalau Mu'tazilah ayat Quran tadi dia nak pegang macam mana? Nah. Dia tak boleh nak pegang Kena tolak ayat ni. Nah, bukan ayat Quran. Ha. Kenapa? Bagi dia Allah Taala nak semua muslim. Hai. Dia lawan Tuhan pula. Tuhan kata aku tak nak gitu. Kalau aku nak gitu semua boleh jadi muslim tanpa perlu mu dakwah-dakwah apa pun. Semua masjid, semua seorang. tak ada gereja, tak ada kuil, tak ada tak apa. Dak ada muslim, ada kafir, ada ha ah, tu tu tu. Dia panggil apa tu? Jaiz, benda mungkin. Haruf bagi Allah Taala. Nah, maka sebab tu haruf bagi Allah Taala orang tu hawanya baik, soleh, bagus. Saat mati fajir, jahat, nah, Fasi, ataupun kafir sekalipun. Nah, harus. Ah, tu kita bimbang tu. Sedangkan amal tu dikira yang akhir. Innamal a'malu bi khawatimiha. Hanya senyap amal tu dikira yang akhir sekali. Kesudahan. Mana? Saat kita nak mati tu baik atau tak baik? Ha. Husnul khatimah ke suul khatimah? Baik kesudahan ke jahat kesudahan? Kalau sebelum tu baik tiba-tiba. Saat mati tu suul khatimah. Ni jahat abis kan ya, belakang tu. Ha, tu. Ha, sebab tu. Sebab tu kalau orang tu tahu lagu tu. Eh tak sedap dia nak kata-kata ke orang tu. Nanti ni. Nak kata-kata ke orang tu. Kenapa? Eh, aku sendiri pun tak boleh nak jamin diri aku ni. Ha? Dalai tak boleh nak jamin, duduk doa sama Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wala takhtim alaina bi suil khatimah. Nah, itu dalai kata kita ni tak boleh nak nak jamin diri kita. Maka merayu hal pada Allah. Ya Allah, sudahlah aku dengan baik ya Allah. Ini janganlah musuh dah dengan jahat ya Allah. Ha? Kalau jamin apa doa? awano tak doa. Hmm, syurga cerak yakin. Ha <laughs> kalau kalau Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali 10 orang sahabat, nah, Abdurrahman bin Awf tu tak apa kalau tak doa pun tak apa. Kenapa? Nabi jamin. Bakar fil jannah, Umar fil jannah, Uthman fil jannah, Ali fil jannah. Tapi orang yang hak Nabi jamin syurga pun boleh dibunuh. Tengok. Ya Selina Umar dibunuh oleh Abu Lu'luah. Nah, oleh Majusi Abu Lu'lu'ah. Utsman dibunuh oleh Khawarij. Nah, ataupun kita kata ah, Khawarij. Ali, Sayyidina Ali dibunuh oleh Khawarij. Nah, padahal Khawarij itu bukan sahabat. Nah, bukan orang yang apa? Mengaji dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi ibadat dia hebat. Orang Khawarij ni ingat ibadat dia hebat. La tahqiru salatakum min salatihim wala qira'atakum min qira'atihim tidak dapat mengalah oleh sembahyang kamu daripada sembahyang mereka maknanya sembahyang mereka kuat macam Abdul Abdul Rahman Ibn Muljan yang membunuh Sedina Ali tu itu malam-malam paling malas tahajjud 100 rakaat Abdul Rahman Ibn Muljan hafizul Quran hafal Quran nah, nah, nah. jadi yang bila sebut kata khawarij ni muka hitam mata no garang, ni nah, janggut nah oh tu nah baju bakar baju cak korok suajing sayak lu tu itu bukan khawari itu penagih dada <laughs> khawari ni memang hebat penampilan zahir dia sangat-sangat hebat ibadat zahir dia sangat-sangat hebat puasa Isnin, khamih dak tinggal ibadat dia memang hebat siapa nabi kata semayammu pun tak boleh nak mengalah semayam mereka Baca Al-Quran mu pun sahabat tak boleh mengalah baca Al-Quran. Mereka hebat lagi dalam ibadat. Ha, kenapa? Wah, pegangan agama. La hukma illa lillah. Tidak ada hukum melainkan hanya Allah yang berhak menghukum. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, kafir semua, kafir kafir semua. Halal darah, halal darah. Siapa? Bukan setakat kita-kita. Nah, kalau kita-kita ni dia halal darah dak belak. Siapa hak dia halal darah? Nuh, Ali, Nuh, Muawiyah, Nuh, Amru bin Al-As, sahabat Nabi lah ke tu. Nah, jadi kalau ada orang-orang yang jenis suka menghalal darah, takfir, ne, tak boleh. Biasa tu. Ne, tu ne. Kenapa? Sahabat Nabi bukan setakat dihalal darah, memang terbukti dibunuh. Dibunuh. Besar pahala tu, dibunuh katanya. Siapa hak tu? Hmm. Baik. Habis itu. Jadi, tiga hukum akal ni Alak besar ni. Jangan kita tak boleh nak menguasai. Sebab nanti bila kita masuk belajar sifat ruwa buluh, kita tak dapat menguasai hukum akal yang tiga tak Mana? Wujud istihalah jawaz. Atau dalam bahasa Melayunya, sungguh tidak boleh jadi. Nah, ha? Tentu sungguh, tentu tidak boleh jadi. Kalau kita tak boleh kuasai yang ini, alamaknya mengaji sifat ruwa buluh, siapa bila-bila pun pening, tak faham, apa sudah. Nah. Ha? Contoh, contoh. Contoh nak guna di mana? Contoh sifat wujud ya mana? Ada Allah. Apa kita nak hukum dengan akal kita? Ada. Mesti sungguh ada Allah. Ada. Tentu sungguh Allah ada. Tentu sungguh ada Allah. Ikutlah. Itu dia panggil apa? Akal kita hukum dengan wujud. Ada Allah tu wa, wajib. Ada lawan Tiada. Takkan ada lawan bengong pula. Tak tiba-tiba Melayu gitu. Ada lawan. Tiada. Tiada siapa? Tiada Allah. Tiada Allah. Apa akal kita nak hukum? Kalau Allah tiada? Eh, tentu tidak. Ha. Tak terima dengan akal kita. Tentu tidak Allah tiada. Ha. Itu dia panggil apa? Antara kita nak guna hukum akal nanti. Dalam pengajian 4.20. Kalau tidak, tu Alif bilang dengan tak faham gitu. Tak jadi kerja dari sini. Ha. Ada Allah mesti sungguh ada Allah. Tiada Allah tentu tidak. Ha, tentu tidak tiada Allah. Tiada Allah tu dipanggil mustahil. Tentu tidak istihalah. Dalil, ha, dalil. Dalil ini mesti. Kenapa? Biar benar-benar kita tu mukmin. Tidak muqallid. Muqallid ni mana ikut? Orang kata, "Dalil mana? Mana dalil?" Ah, Cara kau dalil alih berapa kata. Tutup guru, ustaz semua mengajar tu lah. <laughs> ha, yang ada berlaku. ha, tak jadi itu. Itu dia panggil kau. Muqallidun. Apa muqallid? Mutaba'atu lil ghairi li ajli asubi bila dalilin. Mengikut mulut orang lain dari kerana ta'asub tanpa berdasar daripada dalil. Ha, dalil. Dalil ni ada dua. Dalil Uh, apa dalil nakli Quran Sunnah Quranul Karim Sunnah Nabawiyah dalil akli mana ijma ul ulama dan qiyasul fukaha ah, ha, itu, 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 dalil tapi kebanyakannya nanti diguna dalil akli karena apa? Karena dalam Quran tu memang cerita Allah ada Allah se Allah sedia Allah kuasa tapi kenapa ada manusia tak boleh terima Allah ada. Allah sah tak boleh terima. Ha? Kerana akal dia tu. Hello, nah, duduk, nah. duduk ngajar. Oh. Eh, duduk ngajar. Eh, ngajar duduk. Ha. Jadi, kenapa nak tak nak terima akal dia tu tak betul fikir. Nah, cara berfikir. Tu. Nah, jadi bukan kata guna akal guna akal atau weh guna tak boleh guna akal bukan guna akal ni bukan semata-mata akal kita tapi proses berfikir sehingga keluar natijah daripada fikiran akal kita tu mengikut cara fikir yang disusun atur oleh ulama nah, nah tu baru betul baik nah, jadi kalau kita tak boleh kuasai hukum akal yang tiga ni susah sikit kita nak faham ilmu sifat 20 susah Itu ha, tu yang jadi oh payah mengaji sifat 20 ni payah nah, bukan sebenarnya bukan payah sangat mudah ada Allah mesti tiada Allah tentu tidak dalilnya alam ini sedia Allah mesti baru Allah tentu tidak dalilnya alam ini itu ha, secara secara kita tidak bahas secara susu-susu. gitu nah, ini tapi nanti masuk satu persatu kita kena tahulah apa makna ada Allah kerana kita pun ada juga nah Ha, kalau kita ingat ada kita dengan ada Allah sama, tak sah yang arti ada Allah kita tu. Nah, ha? ha, macam satu. Allah satu. Saya pun satu juga. Kalau duduk berapa orang saya ni? Satu je. Ya? Nah, kalau ada dua tiga empat orang senang. Tak payah hari jauh-jauh kata dia Faiz orang lagi, sok serupa saya juga ada tu. Pergi. Senang. Satu juga saya. Peng ni pun satu juga. Patu sama dak kita sebut Allah satu, peng satu, sama. Makna satu dia tu. Ha, ha, ha. Itu ha, tu makna tu hak jadi lama sikit perbahasan tu sebenarnya. Kalau kita memang faham makna, senang si 420 ni. Nah. Ha, tu satu Allah mesti berbilang Allah tentu tidak. Dalilnya alam ini. Nah. Ha, serupa Allah akan makhluk tentu tidak. Tak serupa Allah akan makhluk mesti. Ha, dalilnya alam ini. Bisa Allah ada sifat apa kuasa mesti sungguh. Lemah Allah tentu tidak. Dalilnya alam ini. Memang itu ya benar. Mudah ya. Apa kata payah hmm. sangat dengan disiplin 20 kata payah ada duk payah ni cuma kalau kita tak boleh kuasai hukum akal memang payah memang tak nampak ngaji apa kata pening aku nah, nah kalau kita dapat kuasai hukum akal maka insyaallah akan kita mudah belajar sifat 20 sebab itulah hukum akal ni dia panggil apa wasail wasilah ha, wasilah nak menyampaikan makasih ini apa Meng, apa makrifat mengetahui sipak-sipak secara tafsilin. Habis. Baik. Qala al rahimahullah dan wajib atas tiap-tiap mukallaf. Ini dia. Dan wajib atas. Bila sebut kata wajib atas, wajib atas kalau dalam bahasa Arab wajibu ala kulli mukallafin. Itu dalam bahasa Arab. Ha? Dan wajib atas tiap-tiap mukallaf. Apa wajib ala ni? Wajibu ala kulli mukallaf. Wajib atas tiap-tiap mukallaf, yakni wajib syarak. Bukan wajib akal tadi tidak. Itu ha, tu kita kena faham boleh? Betul-betul. Nah, ha? ini wajib syarak ni. Wajib syarak. Wajib syarak apa makna? Makna wajib syarak yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Itu maksud wajib syarak. Wajib undang-undang Allah itu maknanya wajib syarak. Syarak dengan makna syariat. Pada majazinya syariat siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hakikinya syariat itu siapa? Allah sendiri. Itu mana? Syariat ni mana? Tukang yang buat undang-undang. Ha? Apa makna wajib syarak? Dijanji pahala syurga kerana kita mengerjakannya. Itu makna wajib syarak. Pak kalau kita tak mengerjakannya masuk dalam janji seksa kerana kita tinggal mengerjakannya. Itu dipanggil wa yu'aqabu ala tarkihi. Masuk dalam janji seksa. Tak kena seksa selalu. Tengok orang tak sembahyang kena seksa. Kalau kena seksa selalu ramah masjid ni mari dia sini. Tak ada orang nak mari mari belakang semua penuh penuh. Apa takut dia kata kalau tak sembahyang terbakar tahu. guling atau apa? Tak ada. Oh tak semaya hari oh, buruk bucik situ nak makan nasi kedai kopi <laughs> nah, tak ada kena seksa apa pun, relax santai nah. ha, nah, memanglah tak kena seksa kan Nu, no, akhirat. Siapa mu kalah ni? Semua. Bukan hanya muslim akil balik saja tidak. Kafir pun termasuk sebenarnya mu Tapi tidak dipaksa nisbah hukum dunia. Hukum dunia tak boleh kita paksa. Tak boleh kita kata acong, mai ngaji si 40 ni. Ha, acong, mai semayang ni. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Karena dia tu ka kafir, bukan Islam. Ha? Ha? Ha, tapi akhirat sesa kena dak dia? Kena. Jadi jangan ingat-ingat kata orang bukan Islam tu nanti di akhirat hanya diazab dalam neraka kerana kufur dia saja tidak betul gitu akhirat esok diazab dengan semua yang dituntut oleh syarak di dunia kufur azab lain dak semai, dak kufur nak semayang yang mana dak sembah yang ya, di dunia dak semayang azab lain nah ha? dak puasa azab lain buka aurat azab lain kalau berjudi azab lain ada ah, tengok banyak itu maka sebab itulah kita-kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ummatul uh, ijabah umat yang menyahut seruan Nabi Muhammad. Nah, wajib kita memandang kepada umat Nabi Muhammad yang tidak menyahut seruan Nabi Muhammad, yang tidak masuk Islam dengan ainir rahmah, dengan pandangan kasih. Allah kasih hamba-Nya. Lihat sini. Patu nak paksa dia mau masuk Islam tak leh itu. Nah, Aku masuk aku kepih tekak tak leh itu. Tak masuk aku Tembok. tak leh itu. Nah, tapi dengan cara bil hikmah. Aduh, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum kalau terpaksa wajadil mujadalah berdebat pun bil latihi ahsan dengan amat baik sangat baik ha, nah, sebab itulah Islam yang masuk ke nusantara kita ni memang terbaik memang terbaik kalau kita tengok dari segi sejarah memang terbaik tidak ada satu titik darah yang tertumpah di atas nama Islam di Nusantara ni Islam masuk. Semua dengan jalan bil hikmah, bil akhlakil karimah. Iya. Nah. Waliyun min auliya ittisaah. Satu orang wali daripada wali sembilan. Kalau di Jawa dia panggil wali songo. Nah. Ha? Ha, kalau songo ni bahasa kita suka sikitlah. <laughs> songo ni, ni. Ha, wali songo, wali sembilan. Ha? Nama dia Raden Syahid. Kalau di sana dia panggil Sunan Kalijaga. Kalau di tanah Melayu ni dikenal dia Syekhul Malaya. Kenapa? Karena dakwah dia start daripada tanah Melayu Fatoni tu. Masuk ke tanah Melayu kita ni sampai ke tanah Jawa tu dakwahnya dengan kesenian dan kebudayaan. Ha. Sebab tu eh Malaysia Indonesia ni baru wujud je nation state ni. Dulu nu ada dah nu. Dakwah para wali dulu nu. Sebab tu tak leh sekarang orang hok sekarang berkelahi wayang kulit ini Indonesia yang punya ai Malaysia yang punya ai itu eh, bodoh belaka semua sebenarnya <laughs> bodoh sebab memang tu oli sana dulu mai berdakwah tu bagi KL KL Tower tu nah kita nak naik ada restoran atas tu kan depan dia tunjuk ala-ala kesenian music tradisional Melayu gamelan ada Wei, di sana pun ada gamelan. Di sini pun ada gamelan. Di sini ada rawi kulit. Di sana ada kulit. Apa tu? Milik siapa sebenarnya? No, tu Ali Songong salah seorang nama Syekhul Malaya Sunan Kalijaga. Cara dakwah dia tu dengan seni, dengan kesenian, dengan kebudayaan. Nah. Salah seorang lagi nama Syekh Ja'far Sadiq. Dia berdakwah di tanah Jawa tu tempat nama Kudus digelar dia Sunan Kudus majoriti umat manusia di tanah kudus tu Hindu, Hindu. Bila dia masuk berdakwah di situ, halus cara dakwah dia. Mana umat Islam yang masuk Islam melalui Sunan Kudus ni di tanah kudus ni diharamkan buat sementara waktu sembelih lembu di tanah kudus. Kalau nak makan daging lembu, dikeluar sana. Kenapa Tok Syekh? orang tanya, kenapa Tok Wali? Nah, Tok Syekh, Tok Guru kita kena hormati dulu orang majoriti sini. Karena orang Hindu ni lembu tu dianggap supaya ibu kau dewa kau Allah Allah lah Tuhan. Jadi kalau simbol yang dihormati oleh orang tu kita awal-awal lagi dok hormat dah. Silak-silak air bulan. Kita sembelih lembu. Dia pula sembelih kita. Ha itu jadi gitu. Ha. Ini bertepatan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana? Inna Allah Ta'ala amarani bimudaratin nasi kama amarani biiqamatil faraidi. Bahawasanya Allah menyuruh akan daku, memerintah ia akan daku Supaya beramah tamah dengan manusia Ramah tamah dulu nah, Macam mana orang nak terima dakwah kita kalau kita gitu bakal sembelahlah lembu nah, oh, ni, Berapa orang ada orang Islam kata tu? 10 hektar orang Islam kata lah lembu Lepas tu kalau orang Hindu marah macam mana tak Syekh? Ah, jihad. Oh, jihad. Aduh, kalau Syekh wali Sunan Sunan Kudus wali Songo tu dakwah dia tu. Alamaknya tak ada orang Islam sekarang di Kudus tu. Nah, ada. Sebab apa? Awal-awal tu tidak ramah ramah dah. Nah, ha? cari orang Hindu mana? Mu Hindu. Mamai, aku nak sembelih lembu depan mu. Hmm, dekat sana. Mu sembelih ibu aku ni. mu sembelih dewa aku ni. Ah, aku nak bunuh hong. Ah, jihad. Ah, mati situ. <laughs> mati situ. Tak dan tersebar Islam ni. Betul tak? Allah suruh bi mudaratin nasi beramah tamah dengan manusia tu kama amarani bi iqamatil faraidi. Seperti mana Allah perintahkan daku menegakkan kefarduan kewajipan-kewajipan agama. Sama saja. Ah, mana gitu? Mana ramah tamah dengan manusia tu? Sama dengan kita mendiri semaya. ha? Ah, tiga rakaat ah maghrib. Pak rakaat ah isyak lepas ni. Sama Ha. Maka bijaknya Sunan Kudus Syekh Ja'far Sadiq. Su so, apa? Tanah Kudus tu majoriti Hindu, majoriti Islam jadi. Dia, dia, dia. Ha tu. Okay. Dia tengok orang Islam eh tak ada semelah lembu. Ay, bagus ni. Dia cakap sikit, baik sikit, minum teh o sikit, gulung gulu rokok dah sikit, buah-buah apa-apa. <laughs> Akhirnya barulah boleh mencerdikkan pemikiran manusia tersebut. Baru gitu. Nah, itu bijak. Tak ada satu darah tertitik, tertumpah atas bumi, atas nama agama. Ha nah, Kenapa? Karena memandang manusia itu dengan ainir rahmah. Ha? Ah, ha, nazratun ilan nasi bi ainir rahmati. Memandang ha, pada manusia dengan tilikan kasih. Kasih oh, Kesiannya kalau aku tak. Nah, kalau aku tak dakwah dia ni. Tapi dakwah perlu bijak sana, bukan paksa-paksa. Nah, Ah tu ah, macam apa nama ni di Mesir ada satu orang cerita lah. Eh, tak silap tu guru sendiri, Syekh sendiri, Syekh Jamal Faruq tak silap cerita. Dulu zaman Syekh Muhammad Al-Ghazali jadi guru di Masjid Al-Azhar. Ada orang tanya dia, "Syekh, apa kata kalau kelak-kelak malam ni, nah, disko-disko ni kita letup bom <laughs> ha, kita pasang letup bom semua. Ha, senang. Kalau tidak ni lah sebabnya negara kita ni balak jerbulah ni. <laughs> ha, balak Allah Taala bagi. Ha, Zahrul fasadu fil barri wal bah Bima nas. Nah, ni ni demo tu. Duduk wak maksiat tu, kelak malang, kelak judi, kelak danduk, kelak disko apa tu. Nah, ha? senang macam mana syek? Kalau kita letuk bom apa kerah habis. Tinggal apa-apa soleh-soleh macam kita. Syek kata, kalau gitu kamu dengan iblis syaitan tak ada beza, lebih kurang sama. Ha oh, tu, macam mana boleh sama? Ha, <laughs> oh, iblis syaitan aku sama pula dah. Nah. Kenapa? Karena tujuan syaitan iblis itu memang nak la uruyannahum ajmain. Aku nak menyesat semua manusia. La amla an jahannam minal jinnati wan nas. Aku nak penuh dalam neraka jahannam sekali dengan aku siap. Jadi, mung samalah. Kalau dia duduk tengah joget, duduk tengah dandu, duduk tengah disko, cocok bintang apa tu. Nah, togok arak, disko apa berjudi. Tiba-tiba teng letup bom. Mati tak? Ya? Mati. Mati apa? Ha, oh, zahirnya mati suul khatimah. Neraka bila hisabin <laughs> tak payah hisab dah cuk. Sambung pula joget dan neraka. <laughs> ha, artinya mung dengan iblis sama tuan? Sama. Iblis tu nak bawa sebanyak mana mungkin dapat anak Adam masuk neraka. Jadi mung gi pasang di disko ke apa tu? sama tu karena hak mati tu masuk masuk nak kalau lebih kurang kamu tu me, menolong kerja iblis nah ha? ha, iblis kata very good bagus kata senang kerja aku tak kena hasut dah ni <laughs> ah tu sebelum ni payah juga dah tadi ni kena hasut kena goda kena ni tak payahlah tak ada hak otak-otak orang Islam hak bodoh-bodoh gini ni juhalak ni letuk bang tempat-tempat gitu manusia tu masuk neraka dengan, dengan mudah jadi mencapai mendok, menolong cita-cita iblis tu tercapai. Baru bagusnya. Mula gutu cer. Ha, maka kita-kita pun begitulah cara pemikir yang betul bukan ekstrem, bukan ganas dan bukan liberal. Bukan liberal. Ha, buatlah disko tak apa, buatlah banyak-banyak. Ha, bukan gitu. Tu liberal pula Nazri ni. Ha. Bab tu Islam tu tawassut. Tengah-tengah. Tidak liberal, bebas terlalu-lalu bebas. Ha, Begitu tidak ekstrim tekstual dia panggil. gini gitu tak boleh nak ah, dia, gitu dia kena tengok wakil realiti semasa tepat uruf baik dan wajib atas tiak-tiak mukallaf wajib fardu ain ni tiak-tiak mukallaf tak lepas walau seorang pun tak lepas wajib dengan sebab apa ni dengan sebab syarak bukan dengan sebab akal kita fikir eh wajib ni bukan ataupun adat kata wajib bukan bukan dengan sebab hukum hukum akal bukan dengan sebab hukum eh? adat tapi dengan sebab syarak undang-undang Allah taala syariat Allah taala nah ini kalau kita nak tegak syariat ni tegak syariat kan ni syariat wajib apa eh dengan sebab undang-undang Allah wajib oleh mengenal ia ia mukallaf akan barang akan sifat barang itu kena kepada sifat yang wajib yang mesti yang sungguh bagi Allah